Jangan jangan takut. Jangan takut. Win the ball. Okay, dah right. Balik Danny. Balik Danny. Balik Danny. Balik dulu Danny. Okay, go. Sorang go. Sorang go. Sorang go. Sorang, sorang, main dulu, main dulu. Sabar, sabar. Hey, KJ, tak boleh. Main bawah tak apa. Kuasai bola dulu. Saya tendang awal dulu. Saya tendang awal dulu. Okay, good. Bola kita. Plans dapat bola. Plans dapat. Cakap dengan dia. Cakap dengan dia tu kejung. Okay. Okay, dah buat. Hey, dah buat. Daik, hantar bola. Daik. Okay, challenge the ball. Come on, challenge the ball. Tak payah sibuk. Tak payah sibuk kawasan kau ke Mak Syamil. Okay, dapat. Dapat. Okey, dia dah keluar. Dia dah keluar. Dapat. Okey, dapat. Yes. Okey, dapat lagi. Dapat lagi. Dapat lagi. Dapat lagi. Yes. Come on, come on, come on. Okay. Ikan, different line. Different line.
pun. Okey, dapat Danny. Payung pun. Kau dah lari official. Kau dah lari payung pun. Yes, okey pun. Hey, Danny. Okay, good. Oh, mai, support. Support. White, white, white. Bina, guna, guna. Dia tak engage dulu nak. Engage dulu nak. Kali, kali dah ni. Nah, okay. Ambil. Ambil, ambil. Nah. Nah. Main bola dengan saya, tak ada bom-bom dah. Pasal-pasal saya main bawah-bawah je, main je. Okey, Nas? Faham, Nas?
Dia dah nampak tu. Kalau awak tak mampu, stay tak apa. Pada awak punya position pun tak apa dulu. Balik dulu. Dani, hey, come on. Berani, baik, baik. Basic, back to the basic. Come on. Focus, focus, back to the basic. Kenapa tak senang? Dia main kat macam tu. Zom!
Amazon, pusing. Main. Main. Hey, boleh. Hey, boleh. Main aja. Main. Hey. Ini member kau. Dennis, sekali dalam kotak. Hantar dalam kotak. Hantar dalam kotak. Okay, main double, main, main, main. Oh, main, main, main. Come on, Roma. Yes, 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 yes. Okay, good. Yes, yes. Dah, dua. Come on, full. Dua. Yes, yes. Eh, Nas. Tengok Nas. Dapat bola, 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 Nas. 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 Roma, Roma. Double side. Okay, go, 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 go! Dapat ni. Eh, nak. Come on. Jangan takut, Mak. Jangan takut. Jangan takut. Thank you.
Menang bola. Go.
Anik. Eh, ni, belah kiri. Belah kiri. Bul. Belah kiri. Main. Boleh ni, bol. Main. Vale.
kita tuh. Yeah.
Awal depan. Okey. Si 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 si. Bola dulu, dapat bola dulu.
Play, play!
No foul, no foul. Jadi. Dapat lagi, dapat, dapat. Ya. Zafran. Zafran, your command. Your command. Go, ni, go, ni. Come on, come on! Yeah, come on! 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 Come on
kita beri. Ada, ada, ada duit. Eh, buang ke bola, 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 buang ke bola. Amen.
menu Ikram, menu Ikram. We'll be right back.